Saya melihat YB PMX dia dalam world tour dia. Ya. Tapi saya kesian lah. Oh, penat. Penat tu satu hal lah. Saya kesian sikit sebab daripada semua tempat yang dia pergi, dan banyak pengumuman yang terbaik, yang best, tetapi yang orang nak cakap adalah Richard Quest punya interview. Ya. So dari segi strategi komunikasi, saya rasa kesian lah sebab the whole trip is defined by this thing. I'm feeling frustrated for PMX because dia punya pasukan komunikasi tak mampu untuk fokus kepada benda-benda yang bagus, kejayaan daripada lawatan dia. Dan okay, ada bilion kat sini, bilion kat situ. How many billion? Berbilion lah. Tak ingat. Does Israel have the right to exist? Depends what you mean. Okay. What is existence? Yeah. What is life? So this is a classic example. Sebenarnya Richard Quest dia buat interview ni berapa minggu sudah. Remember we saw him, right? Richard Quest. We saw Richard Quest the day after he interviewed PMX. It was a few weeks ago, maybe a month ago. Tapi a month ago kan. Tapi dia simpan. Tak tahu sama ada Richard Quest ni dia tahu PM akan pergi ke Apex, mana dia meletupkan benda tu pada lawatan tersebut, ataupun it's just coincidence. Tapi ini example bagaimana satu isu yang sebenarnya ada sahaja jawapan dia, tetapi mudah diputar, mudah ditunggang, dan akhirnya kesian sebab banyak benda yang baik yang dibuat dalam lawatan ini tidak dapat perhatian sebab all people are talking about politically is that interview lah. Mungkin bagi minoriti kecil yang tak tengok lagi klip tu, KJ, kita letakkan klip tersebut dalam recording ini. The discourse in the West is when they only highlight these so-called excesses and forget the thousands and hundreds and thousands being killed from 48 Nakba to Shatra Shabila in Lebanon, in the West Bank, and also in Gaza. That is the only issue. There is no consistency, there is contradiction, there is hypocrisy. But there is arguably equivocation by you in your answer when you don't unequivocally condemn the seventh. Yes, I am concerned about that. Although I see my position is consistently against any form of violence, fair. But then, my concern is when this is being highlighted by the West, in the Western media, and at the same time condone continued occupation and aggression and genocide. That is our concern. If, for example, we have the international community take a moral high ground consistent, then I realize, oh yes, we must stop the excesses. But you would accept A, Israel's right to exist. Yes. And B, Israel's right to defend itself. Yes. So, yang menonton boleh melihat bahawa soalan yang ditujukan itu datang dalam konteks yang lebih luas, perbincangan yang lebih luas, di mana dalam dialog antara Richard Quest dan juga PMX, jelas bahawa PMX cuba membawa naratif bahawa media barat sangat berat sebelah, dan jangan kita lihat insiden pada satu tarikh iaitu 7 Oktober itu sebagai satu perkara yang isolated. Dia minta kita tengok sejarah yang lebih meluas. Ini semua skrip ataupun naratif yang kita semua pegang lah, iaitu don't look at October 7 in isolation, tetapi lihat ia sebagai satu respon kepada keganasan, kolonialisme dan juga segala pembunuhan yang sudah bertahun-tahun dan berdekat-dekat berlaku terhadap rakyat Palestin yang hari ini sampai ke hari ini tidak mendapat kemerdekaan. Perbualan itu Richard Quest bertanya, adakah anda mengiktiraf hak Israel untuk wujud dan mempertahankan diri, yang mana dalam perbualan itu boleh lihatlah PMX jawab yes. But dalam konteks cuba nak mengalih cepat kepada poin utama yang beliau cuba nak sampaikan. Saya fikir ini mungkin peluang untuk juga kita cakap tentang realiti dan practicality kedudukan rasmi Malaysia. Sebab satu hal berkenaan dengan cara kenyataannya diputar, dan kita boleh bincang mungkin apakah cara yang lebih baik untuk respon apabila soalan sebegitu diajukan.
Dan kadang lebih mudah lah bila kita dah tengok kan, dalam in the moment, who knows, maybe KJ, you and I also would have responded in the same way. We don't know. We'll role play that because there's a way to do this. Sure. But before we go there, KJ, nak juga ambil peluang ni untuk cakap tentang the practicality and the reality of Malaysia's position and the posisi negara lain seperti Malaysia. Sebab posisi rasmi kita ialah kita mengiktiraf two-state solution, iaitu penyelesaian dua negara yang merdeka. Bila kita cakap penyelesaian dua negara, maka secara tersirat bermaksud kita nak negara Palestin yang berdaulat, yang merdeka, sebelah sebuah negara Israel. Kalau tidak, why would Malaysia ever say for years two-state solution? Yeah. Right? I know you have a different view about whether we should be saying that anymore, but that aside, KJ, Malaysia dan begitu ramai negara, termasuk negara yang pasportnya tak bagi pergi ke Israel, termasuk negara yang tak iktiraf hubungan diplomatik dengan Israel, still says the term two-state solution. Jadi bagi yang nak gunakan ayat itu untuk menyerang dan interview itu untuk menyerang PMX, I think it's a bit unfair, sebab posisi Malaysia itu sendiri memang, bukan kelabu, but that's the reality of international relations, right? You can make a stand against a country yang tak ada diplomatic relations, tapi at the same time penyelesaiannya apa? Penyelesaiannya, of course, begitu ramai rakyat dan juga negara dunia yang mungkin mahukan kalau kita boleh putar balik ataupun pergi balik garisan masa untuk 1948 tak pernah berlaku, Nakba tidak pernah berlaku. But we know that's not going to happen in our lifetime. Kita suka tak suka, you have to deal with the reality on the ground, which there is already a country called Israel. Dan kalau matlamat utama kita adalah kedaulatan dan hak rakyat Palestin, what's the most practical solution? Of all very impractical solutions and not likely solutions, I guess the most lasting outcome yang kita masih harapkan adalah sebuah negara yang boleh hidup sebelah negara bernama Israel itu. Fine. I mean, saya tak ada isu dengan analisa Syaril tadi. Saya rasa apa yang dijawab oleh PMX itu lebih kurang macam itulah, iaitu pengiktirafan pendirian diplomatik Malaysia, iaitu harapan bahawa akan ada dua negara ataupun two-state solution, walaupun saya sekarang sebut bahawa kita jangan sebut two-state solution. Ya, masalah ni berlaku semenjak Nakba lagi tahun 40-an, tetapi things changed after apa yang telah berlaku last year dengan genocide yang terkini ni. So saya rasa, of course it didn't start last year, but it became worse. That's what we're trying to say. So jangan sebut tentang two-state solution. So it's not so much pendirian PM dari segi jawapan PM yang mencerminkan pendirian negara. It's more how you get caught out in an interview like this, because Quest is a interviewer yang nak catch you up, dan dia memang sengaja tanya soalan ni. There's a reason he asked this question. So bila berdepan dengan soalan macam ini, kalau jawab yes, of course dari segi teori dia adalah menjawab kepada pendirian rasmi Malaysia. Ya, yalah, Israel wujud, they have the right to exist. Tetapi kalau PM betul-betul nak pastikan bahawa benda ni tak boleh diputar, sunting dan sebagainya, apa yang dia boleh sebut, kalau nak juga maintain two-state solution, dia boleh kata conditional upon the existence of a free and independent Palestinian state. If he doesn't want to acknowledge the two-state solution, dia kata, would you accept Israel's right to exist? I want to see the existence of a free and independent Palestine. Yeah. Quest tanya lagi, jawab yang sama. This is when you have to stand your ground, because how many times can Quest ask? After the third time, he's not going to ask again. So you just jawab. You don't even refer to Israel. I want to see the existence of a free and independent Palestinian state, full stop. Dan kalau dia kata and Israel's right to defend itself, I condemn the genocidal actions of Israel. Stand your ground. Stand your ground. Apa yang KJ sampaikan ni adalah tukar terma perbualan tu. Yes. Change the terms of the conversation. Because kalau tak, you get sucked in to apa yang Quest nak. So bukan saya kata PM ni double speak, tetapi I don't know, I don't know what mental state PM was in. Mungkin dia letih, tak tahulah. Tetapi you have to be on guard. Masa you berdepan dengan orang macam Richard Quest ni, you have to be on guard. Like you said, change the term.
he will ask you again and again and again, tapi you just answer again. Then you move on. Ya. Dan dia tak akan ada clip tu. Ya. Mungkin topik sebelah je ataupun dimensi sebelah ialah bagaimana contoh ini mengingatkan kita ada dimensi domestik dalam segala macam perkara antarabangsa. There's a domestic angle to all of international politics, dan ini peringatan barangkali untuk dalam kes ni PMX, tapi any politician yang especially democratically elected politician yang audience utamanya adalah audience dalam negara sendiri. And kadang-kala saya fikir walaupun kerjaya saya sendiri KJ sangat singkat dalam politik dan dalam kerajaan lebih singkat, tapi ada kalanya saya imbau balik all these international trips, there is a danger barangkali kita dalam politik ni, bila berada dalam politik ni, merasakan bahawa isu-isu antarabangsa dan jalinan antarabangsa lebih menarik daripada the day-to-day grind of domestic politics. And it's quite there's always a danger that you get sucked into that. That is more, whether it's glamorous, feels more consequential, berbanding dengan the day-to-day in your own country, tapi actually you cannot extricate yourself lah, tak boleh asingkan apa saja yang kita cakap dalam konteks antarabangsa tu. I'm sure as PMX was answering, he was making a more international point and thinking he's reaching an international audience, Richard Quest kan, but actually the main audience is how it looks to your own people. Dan bila berdepan dengan pembangkang yang suka menggunakan isu seperti ini, penasihat komunikasi dan juga of course penasihat komunikasi utama is the Minister of Communication, should be more on guard in counselling PM lah. So do you think the Minister of Communications has that kind of position to counsel the Prime Minister? I don't think so, man. Kalau dia adalah spokesperson dan dia adalah seorang profesional yang mengambil inisiatif, dia patut dah tahu daripada PMO yang Richard Quest akan ada interview, dan sit down dengan PMO, strategize. Kalau dia tak boleh jangka bahawa soalan ini akan ditanya pun, at least go through some scenarios with PM. Tetapi mungkinlah, saya tak pasti Syaril, sebab PM ni sangat seasoned. Diorang pun rasa segan ataupun mungkin tak nak kata, sir, can we go through some questions. Would you go through role playing when masa, I remember one time, kalau tak keterlaluan kita kongsi, bila KJ ada bersiap untuk satu debat, bukan dengan mana-mana orang politik, but another debate, and I played that person when I was working with saya him. rasa role play ni tak perlu buat untuk semua benda. Yang kes yang disebut oleh Syaril tu penting sebab that was highly publicised, national debate. So saya buat role play, tetapi mungkin Richard Quest is a big deal, CNN is a big deal. Tak perlulah role play because maybe PM is that experience, tetapi be on guard lah. Soalan ini akan ditanya, dan macam Syaril kata tadi, istilah yang digunakan oleh Syaril adalah tukar topik perbincangan. So I think that should have been done because apa yang PM sebut di Riyadh pada 11 hari bulan November, satu kenyataan yang sangat berani dan kenyataan yang disambut dengan baik oleh masyarakat ataupun oleh negara-negara Islam, iaitu supaya Israel digantung ataupun diusir keluar daripada keanggotaan Tuhan Bangsa-Bangsa Bersatu. So PM dah ada high dari segi pendirian dia, dan tiba-tiba benda ni keluar kan. And you cannot just read the comments online. Ada yang kata, what is this, double speak dan sebagainya. So anyway, that's just bagi saya isu ni adalah isu komunikasi lah. Bukan isu substantif lah, isu komunikasi.